dalam Malaysia hari ni kita ada sebiji Mini Cooper ni. Owner minta kita spray dekat exhaust ni. Kita spray exhaust dia dekat bekas karat ni. Hari ni kita akan spray. Kita tengok macam mana dia spray pakai spray yang high temperature ni lah. Memang untuk exhaust ni lah. Mini Cooper lah. Sebab apa dia bila kita tengok daripada belakang macam ni, dia nampak tak cantik. Sekarang kita tengok dia dah jet naik. Dia nak spray. Okay ni, exhaust dia yang karat ni. Kita akan spray balik. Lepas tu ni yang bawah-bawah ni, yang hitam ni, kita nak spray balik hitam. Sebelum kita spray, sandpaper dulu. Kita sandpaper dulu, gosok dulu bekas-bekas yang lama. Kita gosok dulu. Exhaust pun kita gosok. Buang dulu abu-abu lama. Mini Cooper. Dia kalau nak senang gosok ah, kita pakai kain ni. Kain ni boleh dapat dekat hardware lah, DIY macam-macam. Senang dia pakai ni. So pakai kain tu dulu untuk untuk dapat hasil yang cantik. Nak gosok dulu. Okay, buang dulu abu-abu kat sini. Belah-belah tu buang dulu. Dia nak tembak warna hitam lah. Warna hitam. Tembak warna hitam. Kalau ada apa-apa nak spray bawah kereta, selalu kita tengok bodi kereta. Ni kita spray bawah kereta pula. Spray bawah kereta boleh datang dekat LAN Automotive Engineering. Dia boleh jet naik, dulu spray. Balut dulu, spray. Okay, nampak dia gosok boleh semua. Buang dulu kat karat yang lain. Sekarang kita nak spray. Jom kita tengok. Yang mana kereta dah bahagian bawah tu dah berkarat, boleh bawa datang sini kita spray bagi kilat balik. Nampak? Ni yang dah siap, yang dah siap. Ni dah. Ni sebelum. Ni sebelum. Ni selepas ah. Okey, nanti tengok. Nampak daripada sini. Tu selepas, yang tu sebelum. Kalau nak cantik macam ni, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work lah. Lagi sebelah pun kita cat ya. Dia tembak berlapis-lapis ah. Banyak kali dia tembak untuk tebal lah dia cat. Memang tebal lah dia cat. Yang tadi tu cat hitam, sekarang ni kita clear. Okay. Untuk tambah lagi kilat, lepas tu untuk cat lagi tahan, kita clear. Nampak? Lagi tambah berkilat dia. Bila letak clear, dia lagi tahan. Bila kita cuci pun dia senang keluar. Kalau kotor pun senang cuci lah. Kalau bila clear ni.
Kalau kita cak saja, dia cak tu tak tahan, lepas tu kalau nak cuci pun susah untuk habuk tu keluar. Okey, dah berkilat dah. Sekarang kita dah buka santik dia. Yang kita balut tadi. Dek dah tak ada dah kelabu-kelabu tu. Ni kita balut dulu. Kita nak spray bahagian exhaust lah. Bahagian exhaust ni kita nak spray. Balut dulu. Sebelum tu kita gosok dulu karat-karat yang ada dekat exhaust ni. Bukan body je nak cantik, exhaust pun nak cantik. Main-main tu. Ni yang ada dekat karat ni kita gosok dulu pakai sandpaper. Pakai sandpaper grinder. Semua dah gosok. Sekarang kita pakai high temperature punya. Untuk exhaust dia memang kena pakai high temperature punya. Semua dah licin dah. Ha. Dia spray ni dia memang tahan panas lah. Untuk exhaust ni ya. Memang untuk khas untuk exhaust lah. Nampak dah hitam dah. Mana nak spray exhaust tu boleh datang dekat LAN Automotive. Tengok. Dah siap cat. Lagi polish ni. Muncung ni. Bagi polish lagi. Kilat lagi. Bagi kilat dia punya. Alhamdulillah hari ni dia dah kering dah. Dah kering dah. Jom kita tengok. Nampak? Dah cantik dah. Dah cantik dah. Dah tak ada dah bekas karat dekat exhaust tu. Dah jadi exhaust baru. Mana pun dah cantik dah.